Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanah tamasuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih itu awjilahu bihi wa sawabiha alham ila hadrat sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammadin abdillah wa sallam wa sallallahu ruhil imam hujjatul islam abil hamid Muhammad bin Ahmad al-Ghazali wa ila ruhil imam Habibullah Rasyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man ammar hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi inna allaha yataghashahum bi rahmah wal maghfirah wa yaskunuhul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi 'ilmillah salatan wa salaman da'imain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala kurniaan, atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, nikmat iman, Islam, kesihatan, kesempatan untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah hamba-hamba yang bersyukur ke atas nikmat-nikmatnya, sehinggalah sentiasa Allah menambah nikmatnya kepada kita semua, insya-Allah. Dan pada kesempatan malam ini saya di sini menggantikan ustaz yang tak boleh hadir, yang sepatutnya beliau, Ustaz Muhammad Bukhari, ya. Beliau berhalangan untuk hadir, sehinggalah saya duduk sini menggantikan tempat beliau. Sebelum ini sudah pernah kita kongsikan beberapa nasihat-nasihat Al-Imam Ghazali dalam kitabnya Ayyuhal Walad, dan insya-Allah kita sambung kembali nasihat tersebut, yang mana kita sampai pada nasihat yang ke-13, ya. 12. Nasihat yang ke-12 malam ini. Malam ini 13. Baik, akhir sekali kita kongsikan nasihat yang ke-12, yakni tentang mengamalkan ilmu. Tentang mengamalkan ilmu. Orang yang ada ilmu tapi tidak diamalkan, dia akan susah untuk merasakan ilmu itu sendiri. Orang setakat belajar ilmu solat, ilmu baca Quran, ilmu wudu, cara ruku, cara sujud, doa, semua dia belajar, tapi tak pernah solat. Maka dia tak akan mendapatkan rasa daripada kenikmatan solat itu sendiri. Jadi seseorang boleh merasai kenikmatan ilmu apabila ilmu itu sudah diamalkan. Sudah diamalkan. Oleh sebab itu sebahagian orang akan hairan. Sebahagian orang akan hairan kepada orang-orang soleh. Macam mana mereka ini boleh solat satu malamnya sampai 300 rakaat, sampai 1000 rakaat. 1000 ada. Bahkan seorang perempuan bernama Rabi'ah Dawiyah dikatakan 1000 rakaat. Lelaki sampai sekarang pun alhamdulillah masih ada 300 rakaat setiap malam.
Macam mana dia boleh nikmat rasa tersebut? Sebab kenapa? Sebab rasa ni tak boleh cerita, dikatakan. Sebab mereka kenikmatannya tak seperti kita. Orang kalau dah biasa, itu akan biasa, kemudian akan menikmati. Mudahnya itu adalah seorang nak contohkan sini tak apa mungkin. Seorang budak baru dewasa, baru dapat kerja, belajar merokok, dah mampu beli rokok, belilah rokok. Akhirnya dia ini bukan maksudnya kita dianjurkan merokok. Jadi ada budak ni, tak tahu budak mana, bukan budak TTDI lah, baru dapat kerja, akhirnya belajar merokok. Mula-mula dia cakap pahit susah lah, batuk, pahit, susah. Orang belajar baru nak solat, suruh solat, susah juga, pahit. Tapi lala sekali best juga. Ya ni seronok juga merokok. Saya tak merokok, contoh saja buat macam ni, tak ada rokok. Akhirnya dia merasa seronok. Lala sekali ketagih dia. Akhir sekali suruh pilih antara makan dan rokok, dia pilih rokok sudah. Bahkan masuk surga pun mungkin dia minta rokok nantinya. Tak apa, saya tak makan, tak apa. Awak tak gaji saya, tak bagi saya nasi, tak apa. Janji ada rokok, saya akan terus kerja. Kan ada orang seperti ini. Sebab kenapa? Sudah tahu rasa rokok itu sendiri. Orang yang solat seperti itu juga. Orang yang solat sama seperti itu. Ilmu atau rasa mengenai rasa ilmu itu tidak akan pernah kita rasai kalau kita tak pernah mengamalkan ilmu. Oleh sebab itu orang yang ada ilmu sedekah, dia suka sedekah. Akhirnya apa? Akhirnya dia bila dah sedekah kepada orang ni, bila dah melihat kebahagiaan orang yang menerima sedekah kita ni bahagia sangat sudah. Sampai lupa nak makan, lupa nak kenyang. Sebab seronok kita. Ada orang bahagia tu, ada orang memiliki sifat seperti ini. Jadi kalau nampak orang dia dapat tolong orang, dia bahagia, dia dah bahagia, lupa semuanya. Sebab kenapa? Mengamalkan ilmu sedekahnya. Sampai orang seperti ini lebih bahagia daripada yang menerima sedekah. Pernah merasai seperti ini? Pernah tak rasa kita bersedekah sangat bahagia? Bahagia itu mengalahkan kita dapat sedekah. Tak pernah ya? Nampaklah tak pernah sedekah maknanya. Kalau orang dah biasa sedekah, mengeluarkan orang daripada kesusahan, itu seronok. Seronoknya itu lain macam, lain daripada biasanya. Itu kesimpulannya nasihat yang ke-12. Baik, kita masuk pada nasihat yang ke-13. Dikatakan tajuk daripada nasihat ke-14 adalah 4 sifat kesempurnaan bagi orang yang salik. Ini pernah mungkin ini ya. 4 sifat kesempurnaan bagi orang yang salik. Salik maknanya orang yang tengah berusaha menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tengah berjalan, tengah bermusafir menuju Allah Subhanahu wa taala, yakni untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Ini orang salik nama dia ini, mesti ada 4 sifat. Bila perjalanannya nak lancar, bila perjalanannya nak mudah, perjalanan dia menuju ridha Allah, atau perjalanan menggapai ridha Allah, perjalanannya menuju Allah Subhanahu wa taala. Ada 4 sifat. Wahai anakku yang tercinta, wajib ke atas orang yang salikin, yakni orang yang sedang menjalani jalan akhirat. Wajib ke atas mereka itu bahawa ia menyempurnakan 4 macam sifat-sifat. Yang pertama, sifat yang perlu kita sempurnakan adalah i'tiqad, keyakinan. I'tiqad dan keyakinan yang benar, yang tidak ada bid'ah di dalamnya. Maksud daripada sini adalah akidah. Maksudnya mengikuti akidah ahlu sunnah wal jamaah. Ahlu sunnah maknanya dia orang-orang yang mengikuti sunnah. Sunnah ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaah adalah orang-orang yang mengikuti jamaah daripada sahabat. Jadi bukan hanya terhad kepada perbuatan Nabi
atau perkataan Nabi atau penetapan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga Ahlus Sunnah ini berpegang juga kepada apa yang dilaksanakan oleh jamaah. Siapa jamaah? Jamaah masjid, bukan jamaah daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ada sebagian sahabat yang melakukan sesuatu yang tak pernah dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi menurut pandangan sahabat itu adalah baik untuk umat Islam dan tak menyalahi daripada aturan agama Islam. Sebab segala sesuatu yang dibuat oleh manusia dan itu baik untuk umat, maka hukumnya boleh. Bahkan kalau memang untuk kebaikan mereka, bahkan sunnah hukumnya. Seperti apa? Seperti membina madrasah, membina tahfiz. Di zaman Nabi ada Nabi bina madrasah. Nabi ni bina masjid dulu. Masa nak mengajar ya di masjid, yang nak mengaji ya di masjid, nak solat di masjid. Ada bina madrasah? Tak ada. Lepas tu apa hukum madrasah? Perbuatan apa buat madrasah ni? Perbuatan yang tak pernah dibuat oleh Nabi. Buat tahfiz, adakah Nabi membuat? Ada buat tahfiz. Tahfiz al-Islam, tahfiz tak ada, Nabi tak buat tahfiz. Lepas tu apa hukumnya? Sunnah. Sebab apa? Sebab tahfiz adalah satu tempat untuk kita melestarikan umat Rasulullah yang menghafal Al-Quran. Kalau nak harap sekolah saja, sekolah pun tak ada zaman Nabi. Sekolah-sekolah ni mana ada zaman Rasulullah. Dan mengharap orang-orang yang hafizul Quran dari sekolah itu kecil kemungkinan. Oleh sebab itu mesti ada tempat khusus yang disediakan memang untuk menjaga Al-Quran ini dihafal oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Sunnah, orang-orang yang mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW, wal Jamaah adalah para sahabat Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Umar mengumpulkan orang ketika Ramadan untuk solat tarawih berjamaah. Padahal Nabi tak pernah buat solat tarawih berjamaah. Sayyidina Abu Bakar pun tak buat. Sayyidina Umar pandai-pandai dia buat. Adakah ini tercela? Sayyidina Umar sesat dan masuk neraka? Na'udzubillah min dzalik, Sayyidina Umar masuk neraka. Tapi Sayyidina Umar melihat berjamaah akan membuat orang lebih semangat untuk solat tarawih. Kalau solat masing-masing, ya di rumah masing-masing, ya jauh dari tarawih sudah. Azan, makan, lepas tu solat maghrib. Ini Ramadan cerita dia. Lepas solat maghrib, dekat-dekat Isya ada pertandingan badminton pula. Sudah tak solat Isya sudah. Badminton lama pula tu. Berapa pusingan dia? Ada bola sepak ke? Berapa pusingan bola sepak dia? Dah penat dah. Atau paling kurang lapar, makan lagi. Moreh kononnya, padahal belum solat Isya dia. Lepas moreh lapar, kenyang. Kenyang tidurlah. Lepas tu bila nak solat tarawih, bangun-bangun pukul 4. Sahur lagi, habis tak solat tarawih. Ni kalau dibiar memang sepi sunyi masjid di bulan Ramadan. Sepatutnya imanan wahtisaban, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Kalau melihat daripada hadis Nabi, siapa yang qiyam ibadah di malam hari bulan Ramadan kerana iman dan kerana Allah SWT akan diampuni dosanya. Kalau seperti ini ceritanya, solat Isya saja pukul 4 Ramadannya, hanya makan kehidupan malamnya di Ramadan, mana nak dapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Sayyidina Umar, tak boleh jadi ni. Di zaman Sayyidina Umar pun Sayyidina Umar berkata tak boleh jadi. Lebih-lebih zaman kita ya, tak jadi-jadi. Memang tak. Akhirnya Sayyidina Umar mengumpulkan orang-orang untuk berjamaah solat tarawih. Alhasil itu maksudnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan dibatasi Ahlus Sunnah ini kepada perkataan, perbuatan atau penetapan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja. Kerana apa? Kerana sahabat juga boleh kita berpegang teguh pada amalan para sahabat. Nabi berkata, sahabatku ni seperti bintang. Dengan siapa saja kalian mencari petunjuk, kalian akan dapat petunjuk. Orang dulu kalau tak tahu jalan pada waktu malam hari gelap, dia orang akan tengok bintang, mana barat, mana timur, tengok bintang.
Zaman sekarang kata Nabi, bila kita tak tahu nak jalan mana, nak ikut siapa, tengok sahabat Rasulullah. Kalau memang tak jumpa dalam hadis Nabi, perkataan, perbuatan, penetapan Rasulullah, tengok perbuatan, adakah ini dibuat oleh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi akidah Ahlussunnah wal Jamaah lebih luas daripada yang difahami oleh sebagian orang, yang ditetapkan hanya untuk Nabi saja. Tak, sahabat buat sesuatu, sahabat berkata sesuatu, sahabat menetapkan sesuatu bukan daripada akal fikirannya, tapi dari belajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin yang dia dengar, mungkin yang dia belajar tu belum dia riwayatkan kalimatnya, tapi dia fahami kefahamannya dari sahabat. Memang hadis kan dah beribu, tapi tak semua ucapan Nabi itu diriwayatkan oleh sahabat. Bahkan beriring dengan berjalannya masa, pembawa hadis itu juga berkurang, maksudnya kepercayaan sikohnya, adilnya berkurang. Akhirnya lama-lama tambah sedikit. Oleh itu ketika sahabat ni terus ambil daripada Rasulullah, dia tahu ini benda baik sebab bersandarkan kepada belajarnya kepada Rasulullah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, dengan bintang mana satu kalian minta petunjuk, maka kalian akan dapat petunjuk. Minta petunjuk maksudnya cari petunjuk dengan bintang mana saja. Sahabat mana satu yang kalian nak ingin ikuti? Sahabat ni boleh, sebab dia belajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sifat yang pertama yang perlu kita kuatkan sentiasa, jangan setakat satu hari, 2 hari, setahun, 2 tahun, tak, selalu kita kuatkan, kita teguhkan dan kita sempurnakan adalah i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah. Itu lebih kurang dengan ulama-ulama kita lah zaman dulu kan. Ditengok ulama zaman dulu kan, melihat penduduknya sibuk getah, sibuk kebunnya, sibuk bendangnya. Bila nak ngaji orang-orang ni? Asyik cari padi, cari beras, cari jagung, cari makan je hidup dia. Lepas tu apa yang mereka buat? Ini tak boleh berlaku ni. Kita larang mereka pergi bendang pun tak mungkin. Akhirnya dikumpulkannya mereka di masjid malam Jumat, disuruh baca Yasin. Paling kurang adalah seminggu baca Al-Quran. Maknanya apa? Ya maknanya ini supaya umat tak lari daripada membaca firman Allah Subhanahu wa taala. Sebab kenapa di malam Jumat? Sebab esok dia orang solat Jumat, selalunya kerja tak kuat, jadi agak relax sikit. Kalau sekarang kan malam Ahad ya. Malam Sabtu, malam Ahad relax ni. Orang dulu Jumat relax, maksudnya cuti tu Jumat. Cutinya tu Jumat. Jadi kalau kita malam cuti, itu kan agak tenang jiwa. Bila tenang jiwa, suruh baca Al-Quran, ya boleh faham. Kalau dibagi nasihat, boleh menerima. Tapi kalau kita suruh baca Al-Quran ketika tengah sibuk-sibuknya ni. Hari ni hari apa? Rabu ya. Hari Rabu, esok Khamis, bos tadi marah, esok kena kerja lagi, tak settle lagi, suruh ngaji, tak ngaji dia orang. Melainkan kita buat kalau sekarang ni mungkin malam Sabtu atau malam Ahad, orang boleh tenang. Ya dulu malam Jumat, akhirnya membaca Yasinnya hari Kamis malam Jumat, supaya tak lari 100% daripada membaca firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi akidah-akidah seperti ini adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Fikirannya bukan setakat Nabi buat ke tak buat, bukan. Tapi ini baik ke tak baik untuk umat. Kalau baik, buatlah, tak bertentangan dengan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janji baik untuk umat. Melainkan memang ada kemungkaran, ada ketidakbaikan, ada penyalahgunaan atau menentang kepada syariat Islam. Ini tak boleh buat, ini haram hukumnya. Ini adalah haram hukumnya. Baik, itu sifat yang pertama perlu kita sempurnakan. Sifat yang kedua, bertaubat dengan taubatan nasuha, sehingga ia tidak akan kembali mengerjakan dosa yang pernah dilakukannya. Sifat yang perlu sedia ada dan sentiasa ada pada diri kita, salikin, orang-orang yang ingin menuju kepada Allah SWT ini adalah suka bertaubat. Sedia maklumlah manusia ni sebut insan, sebut sumial insan ini likasratin nisyan ni, atau limahalil khata' wan nisyan dikatakan. Dinamakan insan manusia kerana banyak lupa. Ada riwayat kerana dia banyak salah dan lupa. Orang yang salah
itu bukan buruk. Bahkan sebaik-baiknya orang salah adalah yang kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Ini taubat ini sentiasa ada, bahkan setiap hari kena kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat salikin yang sempurna. Orang yang selalu bertaubat, taubat. Ustaz, taubat apa Ustaz? Saya subuh di masjid berjamaah, saya zuhur di masjid juga berjamaah, asar, maghrib, isyak saya di masjid 5 waktu. Kemudian lepas tu saya daripada masjid saya tak pergi mana-mana. Saya tak tengok TV, tak media sosial, saya duduk rumah je. Nak taubat dari apa gitu? Nak taubat dari apa Ustaz? Kenapa perlu taubat juga? Melainkan saya maksiat, tak solat, tak jamaah. Saya solat ni berjamaah, saya di masjid. Bahkan saya tak keluar, tak tengok mata ni saya jaga. Baik. Taubat itu tak semestinya dari dosa. Kadang ada nikmat yang Allah berikan kepada kita, tapi kita tak bersyukur ke atas nikmat itu. Juga itu satu kesalahan. Satu kesalahan. Buktinya apa? Makan ke? Saya baca doa. Buktinya kalau kita sampai masjid, daripada rumah sampai masjid, pernah kita bersyukur selalu? Alhamdulillah selamat. Kalau tak dah saya kena langgar tadi. Itu kalau nak hampir dilanggar baru nak cakap alhamdulillah ni, sampai masjid. Kalau tak ada yang nak langgar, pernah kita alhamdulillah? Tak pernah. Lepas solat 5 waktu tadi, subuh, isyak, maghrib, zuhur, asar, balik ke rumah selamat, pernah kita bersyukur alhamdulillah selamat? Mungkin kita cakap alhamdulillah ni tadi nak jatuh tapi tak jatuh, baru kita bersyukur. Padahal keselamatan yang Allah berikan hari-hari, 5 waktu bagi masjid, selamat sampai masjid, selamat sampai rumah, makan tak ada sakit, itu nikmat semua. Dan kita cuek untuk bersyukur. Paling kurang kita taubat dari perkara lembut seperti ini, yang halus seperti ini. Jadi taubat memang sifat seorang salikin, orang yang memang betul-betul ingin cepat sampai kepada ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhasil paling kurang kita meneliti, memperhati, muhasabah diri, muhasabah kekurangan diri kita sendiri. Jangan muhasabah orang pula. Sebab manusia ni paling pandai membaca kesalahan orang, tapi kesalahan sendiri dia tak tahu. Ini bahaya sih. Tapi alhasil bertaubat setiap malam. Dianjurkan sebelum tidur, bangun tidur itu solat sunnah taubat. Ada nikmat Allah yang kita tidak syukuri, ada perintah Allah yang kita tak jalankan, istilahnya ada kecuaian dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu bukan kira niatnya, khusyuknya belum kira lagi. Alhasil sememangnya betul apa yang dikatakan oleh Al-Imam Ghazali, taubat adalah perlu disempurnakan bagi kita semua. Yang tua, yang muda, yang remaja, yang kaya, yang miskin, yang ceramah, yang dengar, semuanya perlu taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi kalau kita suka bertaubat dan tak lupa bertaubat kepada Allah, dan ini dicontohkan oleh Rasulullah, dikatakan Rasulullah taubatnya itu sehari 70 kali, dalam riwayat 100 kali. Adakah Nabi buat maksiat? Tak. Nabi itu maksum, sifat Nabi maksum. Nama saya maksum, nama saja, tapi bukan sifatnya ya. Ini yang ceramah pun maksum juga ini. Ahmad maksum. Tapi namanya, kalau Nabi sifatnya maksum, artinya dijaga daripada maksiat. Macam mana Nabi masih taubat? Itu dia. Bukan Nabi buat kecuaian, kelalaian, kekurangan. Tak. Nabi melihat dirinya itu dalam darjat sisi Allah itu terus naik. Macam ni logiknya. Kan kalau kita mengajar orang kebaikan, kita mengajar budak mengaji, mengajar budak solat, kemudian budak tu solat akhirnya, kita kan dapat pahala kan? Sebab kita mengajar dia kebaikan, kita dapat pahala. Apa cerita kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah mengajar sahabat ni solat, puasa, kebaikan, semua diajar oleh Nabi dan sahabat buat. Akhirnya apa? Ini bukan zaman sekarang. Kalau zaman sekarang berapa juta bilion manusia yang solat sebab ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di zaman Nabi saja, para sahabat yang buat baik, itu Nabi sudah dapat saham.
Sahabat buat baik, Nabi dapat saham. Istilahnya darjat Nabi ini selalu naik, selalu naik, selalu naik, selalu naik. Setiap, bukan minit, second, setiap saatnya. Setiap saat derajat Nabi itu naik, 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 naik. Jadi kalau jutawan, bukan jutawan lagi ya, orang kaya raya itu setiap saat kan duitnya tambah. Nabi ini bukan duit tambah, tapi darjat. Ketika darjat itu naik, maka Nabi melihat, oh maknanya satu saat sebelum ni darjat saya masih turun. Astagfirullah, padahal dia naik. Jadi tu istighfarnya Nabi, taubatnya Nabi bukan kesalahan, kecuaian, kelalaian, tapi karena dia tahu darjatnya masih ada kurang tinggi lagi. Itu Nabi kita lah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi saja mengajarkan kita taubat, lebih-lebih kita, ya, lebih-lebih kita, insya-Allah. Sama-sama kita menggembarkan taubat. Macam mana nak taubat? Ya, dengan kalimat taubat. Boleh bahasa Malaysia, saya taubat kepadamu ya Allah. Boleh bahasa Arab, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ya Allah, ampuni aku, rahmati aku, taubat kepadaku. Rabbighfirli, ampuni aku, warhamni, rahmati aku, wa tub alayya, terima taubatku. Diulang-ulang 70 kali. Ini dah termasuk taubat. Tapi jangan setakat lafaz macam ni saja. Hadirkan dalam hati, ya Allah, taubat dari salah ini, cuai ini, tak bersyukur pada nikmat ini. Dihadirkan di hati kita kecuaian, kelalaian, kekurangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan taubat, wa man taba wa amana wa amila amalan sholiha, siapa yang taubat kepada Allah, iman kepada Allah, kemudian beramal baik dia, maka Allah akan menukar segala keburukannya menjadi kebaikan. Dosa yang banyak kita buat, suka kita taubat, kita iman kepada Allah, kemudian diteruskan amal baik, mudah-mudahan Allah menukar segala dosa-dosa kita, ditukar menjadi catatan kebaikan. Dan itu memang ada riwayatnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita membiasakan diri, menggemarkan diri kita untuk taubat selalu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, meminta halal. Sifat yang perlu kita ada pada diri kita. Yang ketiga, meminta halal atau meminta maaf dari semua manusia yang kita ada bersosial, bermuamalah dengan dia. Meminta halal atau minta maaf dari semua manusia yang kita berinteraksi dengannya, sehingga engkau tidak akan dituntut pada hari kiamat nanti. Sifat salikin adalah suka minta maaf. Suami bila nak tidur minta maaf kepada isterinya. Ya, mungkin ada kata-kata yang kasar siang tadi, pagi tadi. Mana kopi? Kopi tak ada. Kadang-kadang marah-marah, kopi tak ada. Kopi ada pun marah sebab tak lupa, tak pasang gula, tak letak gula. Kadang marah juga kerana gula terlalu banyak. Kadang marah juga kopinya salah, patut kopi Arab, dia kopi Melayu pula. Akhirnya dia marah, alhasil suka marah suami. Semua tak kena. Jadi manusia seperti ini, waktu sebelum tidur sayang, oh sayang. Dah tua cakap sayang juga, tak apalah, romantis. Maafkan abang ya, tadi ada cakap kasar dengan saya. Tapi insya-Allah isteri suka maafkan. Yang susah tu pada kawan, staf, pekerja kita, ini susah juga. Minta maaf. Sebab kenapa? Ditakutkan malam tu kita mati. Kalau dah mati, siapa minta maaf? Ada orang tahu kita marah pekerja kita? Tak ada. Lebih-lebih pekerja yang lain marah. Ada dia nak cakap dengan keluarga supaya minta maaf kepada pekerja tu? Tak ada. Lala sekali nanti pekerja itu tak maafkan, dia akan menuntut kita di akhirat. Dan yang paling banyak kita manusia ni, yang kita buat salah kepadanya adalah orang-orang terdekat kita. Ibu ayah, mak ayah kita, isteri suami, suami isteri maksudnya, anak kita. Ajarkan kepada anak minta maaf kepada ibu bapa. Sebab kenapa? Itu adalah sifat salikin. Ibu maafkan abang ya. Tadi abang tak dengar cakap ibu. Jangan. Ajarkan seperti itu.
elok. Ini kalau sampai membesar memiliki sifat suka minta maaf, Masya Allah. Kak Mit kita, Kak Bibi kita juga minta maaf. Bibi minta maaf Bibi lambat bagi gaji bulan ini. Atau tadi terkasar, tapi susahlah. Ini paling susah juga nih. Ada bos nak cakap minta maaf dengan bibinya dia, susah juga. Melampau pula bibi kan. Alhasil jangan buat zalim pada orang. Kalau dah rasa ada buat zalim, rasa ada buat salah, cepat-cepat minta maaf. Jangan tangguh-tangguh. Ketangguh kenapa Ustaz? Itu bukan salikin. Orang salikin, orang yang memang nak hampir kepada Allah, dia takut bila-bila masa dia boleh mati, tak sempat nak minta maaf. Oleh sebab itu orang ni suka minta maaf. Ketika taubat dia dah settle dengan Allah, maka yang ketiga dia akan settlekan urusannya dengan manusia dengan cara minta halal atau minta maaf kepada sesama manusia. Isteri pun minta maaf juga. Abang minta maaf bang ya, kalau salah silap, salah buat teh, abang minta kopi, saya buat teh. Minta maaf, halalkan abang, tadi tersilap ambil duit, abang suruh ambil 1.000, saya ambil 2.000. Itu minta halal nama dia. Nanti kalau suaminya cakap bagi balik kan. Balikkanlah. Kalau cakap halal, ya sudah, bersyukurlah, jangan diulangi kan. Jadi meminta halal bila kita ambil barang orang atau makan hak orang, minta halal. Minta maaf bila kita ada buat salah dalam perbuatan atau ucapan kepada orang lain. Baik. Yang keempat, sifat yang keempat adalah suka belajar ilmu-ilmu syariat, menyukai belajar ilmu-ilmu syariat. Untuk engkau dapat menunaikan segala perintah Allah Ta'ala dan juga mempelajari ilmu-ilmu akhirat yang dapat menjamin keselamatanmu di akhirat nanti. Sifat orang salikin yang perlu disempurnakan, yang terakhir, yang keempat adalah suka belajar. Pertama, belajar ilmu syariat. InsyaAllah ramai yang sudah tahu kan? Cara solatnya, cara tayamumnya, cara wuduknya, cara hajinya kalau dihaji, cara puasanya, juga ilmu akhirat. Maksudnya apa? Ilmu akhirat yakni ilmu yang boleh amal kita ni diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dibalas dengan pahala. Ilmu akhirat maksudnya apa? Ilmu hati. Ada orang ibadah tapi hatinya ingin tunjuk je ibadahnya. Dia pergi mana tu? Pergi Haramain, Mekah, Madinah hanya nak tunjuk harta je, supaya dapat gelar kaya raya atau orang kaya lah, dijuluki orang kaya. Setakat nak tunjuk harta saja. Lalas sekali ibadah zahirnya syariat dia dikatakan ibadah, tapi akhiratnya tak dikira. Sebab kenapa? Hatinya tak dijaga. Jadi dua ilmu ini kena belajari untuk orang yang saliki. Ilmu syariat dan juga ilmu akhirat. Sebab ibadah ni ada tiga jenis kan. Ada ibadah tu ibadah sah sahaja. Ada ibadah itu sah dan diterima. Sah dan diterima. Ada ibadah sah, diterima dan dibalas. Maksudnya dibagi upah, dibagi balasan. Ibadah yang sah seperti tadi orang pergi haji syariat, rukun, mikot, apa semua, wukuf, semua dia buat. Ya sudah sah secara syariat. Tapi dia tak diterima. Sebab kenapa? Niatnya salah, nak tunjuk orang. Atau hajinya dengan haji duit haram. Duit kawan-kawan dia lesap semuanya, dia ambil, dia gunakan untuk haji. Haji itu sah, tapi tak diterima dan tak akan dibalas oleh Allah SWT. Kemudian ada juga ibadah yang sah dan diterima oleh Allah SWT. Diterima oleh Allah SWT. Yang ketiga yang paling tinggi, ibadah yang dianggap sah secara syariat, diterima oleh Allah dan diberi balasan.
Diberi balasan kerana semuanya dibuat kerana Allah Subhanahu wa taala. Seperti budak sekolah ya. Budak sekolah esok sebelum datang kelas, setiap kalian setiap pelajar, ada beberapa pelajar ni disuruh buat macam lori atau kereta dari kertas. Kereta dari kertas, suruh buat masing-masing belajar kesenian, suruh berkreasi budak ni. Akhirnya apa? Datanglah dia orang esok harinya dengan membawa kereta dari kertas tadi. Ada budak dari kertas asal janji ada gambar kereta saja, tak bentuk kereta ada. Maknanya ni sah sudah. Kan perintahnya ada gambar kereta, tapi tak diterima oleh gurunya. Simpan awak. Kemudian ada lagi yang bawa kereta. Bawa kereta ada bentuknya, diterima. Baik, saya terima. Ada lagi yang paling cantik ini, kereta ada warna dia, bukan setakat bentuk kereta, warna dia warna kereta. Lepas tu cermin dia ada gambar cikgu dia. Siap ada cikgu, dia nama cikgu, plate number dia nama cikgu dia. Seronok. Aku seronoklah dengan kau. Akhirnya apa? Ini ada duit. Jadi yang kedua itu diterima saja, yang ketiga diterima dan dapat hadiah. Ibadah kita ni wallahu a'lam. Sebab kan ikhlas kan seperti itu kan. Kenapa Ustaz ada sampai 3? Ya, sebab ikhlas ada tingkatan. Ikhlas tu 3 tingkatan. Semua ni ada semua 3 ni masuk ikhlas. Pertama, orang ibadah ingin keduniaan. Solat duha, nak luas rezeki, ini masuk kategori ikhlas. Tapi ikhlas yang level yang terbawah. Kenapa solat duha? Supaya luas rezeki. Kenapa baca waqiah malam-malam aja ni? Supaya lancar rezeki. Kenapa buat ni? Supaya sehat. Alhasil keduniaan urusan dia. Ini ikhlas orang ni, ikhlas sebab mintanya adalah kepada Allah, supaya Allah luaskan rezeki saya, supaya Allah sehatkan jasad badan saya. Itu. Yang kedua yang agak tinggi adalah permintaannya akhirat saja. Dunia dia tak minta apa-apa. Tak apa, saya agak susah, struggle sikit hidup di dunia, susah sikit kehidupan, tapi saya minta akhirat. Ini pun masuk kategori ikhlas. Masuk kategori ikhlas. Itu level yang medium level, di tengah ni. Kemudian yang high level ni, level paling tinggi adalah orang ibadah tak inginkan dunia, tak inginkan akhirat. Hanya ibadah kerana dia hamba Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Rabi'ah Adawiyah, perempuan yang solat 1000 rakaat, dia berkata, seandainya aku solat ini kemudian Allah ridha aku berada di neraka, aku ridha di neraka. Orang pelik, dia boleh 1000 rakaat. Akhirnya dia berkata apa? 1000 rakaat yang aku buat bukan kerana surga, neraka, dunia, tapi memang kerana Allah. Kalau ridha Allah aku di neraka, aku ridha juga di neraka. Harapannya apa? Hanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat menyempurnakan 4 sifat ini, yakni berakidah Ahlussunnah wal Jamaah, sentiasa bertaubat kepada Allah, suka meminta maaf kepada semua makhluknya, dan suka belajar ilmu syariat dan ilmu akhirat. Mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan. Kesilapan, kesalahan atau kekasaran dalam ucapan mohon dimaafkan. InsyaAllah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.